Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Azwan dan juga Dr. Junaidah kerana memberikan saya peluang untuk saya bercerita tentang knowledge untuk saya buat untuk FYP yang pertama, iaitu Augmented Reality and Artificial Intelligence in Construction, Study of Applications in Malaysia. Pertama sekali saya akan mengenalkan diri saya dahulu. Saya Muhammad Hafiz bin Salmin dan memegang number matrix AF190213, dan ini adalah doktor supervisor saya, iaitu Dr. Muhammad Fikri bin Asmoni. Dan tak lupa juga kepada panel-panel yang akan menilai presentation saya pada hari ini, iaitu Dr. Muhammad Azwan dan juga Dr. Junaidah. Di mana yang tercetusnya saya untuk ambil FYP ataupun final year project punya topik adalah startnya adalah bermula daripada saya menghadiri satu internship selama 3 bulan di Gamuda Engineering. Time tu, semasa itu ada buat construction project dekat Gamuda Curve untuk buat water theme park. Dan di dalam knowledge apa yang saya buat dekat sana, saya ambil dan saya ingin buat satu research about project management, iaitu tentang penggunaan AR dan AI dalam construction di dalam Malaysia. So ini adalah overview yang saya akan kongsikan. Yang pertama, introduction, literature review, methodology, dan juga last sekali adalah conclusion. So kita akan pergi kepada introduction terlebih dahulu. For background of study, background of study. Kita punya construction di dalam, sama ada negara yang membangun ataupun yang tak membangun, sangat pesat berkembang dia dalam construction ni, kerana negara kita, negara sedang membina construction yang sangat pesat. Dan tak lupa juga kepada Malaysia yang tidak ketinggalan, yang tengah membangunkan satu menara dan beberapa lagi menara. Contohnya menara Tun Razak Exchange dan juga menara Merdeka. Ini adalah menara Merdeka, dan juga mungkin antaranya adalah MRT punya construction. Seterusnya, mungkin dalam pelbagai untuk construction ni kita mungkin faces many challenges. Macam mana kita nak buat dalam segi efficiency of time, kita punya working environment, banyak challenges. Jadi di situlah tercetusnya idea untuk saya propose macam mana nak reducekan the cost of construction, macam mana kita nak improve the efficiency bekerja, macam mana kita nak ensure the safetyness dalam pekerjaan kita dekat construction. Dan dari situ saya propose untuk kita menggunakan augmented reality yang tengah berkembang pesat juga. Kita tengok augmented reality. Apa maksud augmented reality? Senang kata bicaranya adalah augmented reality ni adalah satu benda yang akan show up di dalam physical life. Ya, contohnya antaranya adalah hologram. Dia akan keluarkan 3D text ataupun gambaran. Dia boleh juga dipakai di dalam phone. Sama ada kita tengok dekat sini, dalam phone kita boleh match up kita nak pakai apa sebenarnya. Dekat real life kita tak ada. Dekat tablet, di sini adalah teknologi QR code. Kita boleh check barang apa yang kita nak pakai, kita boleh dimension. Ini adalah tadi yang dah diterbitkan oleh syarikat MetaQuest. Kalau kita nampak tadi virtual image. Untuk AI pula, AI ni kita boleh konkludekan dia adalah satu machine learning, ataupun dia seperti otak manusia tetapi di dalam teknologi. Dia juga boleh menyelesaikan masalah seperti manusia, dan mungkin lebih lagi cekap daripada manusia.
kerana dia disimpan di dalam teknologi dia. Kalau kita mungkin kita ada lack of the time delay thinking, tetapi dia terus boleh jawab dengan apa yang kita nak. Contohnya, contoh yang terdekat adalah Siri. Kalau kita tanya dia what is the time right now, kita tanya macam kita tanya kawan kita, memang akan jawab. Ini adalah penggunaan AI di dalam kereta. Dia boleh detect di mana kereta seterusnya kat depan ataupun traffic light jalan yang nak masuk. Benda ni sudah ada di negara-negara lain dan juga dah masuk dah pun di dalam Malaysia. Okay? Ini antara permulaan dia nak buat AI. Dia boleh check, oh ini muka. Okay, problem statement for this augmented reality and artificial intelligence adalah mungkin kita ada lack of digital skills and technology. Daripada digital lack skills of technology itu dekat dalam Malaysia, kita tak banyak pakai teknologi pun dalam construction. Ini terbukti apabila saya menjalani internship saya dekat site, dia hanya pakai komputer dan kertas. So, dia akan menimbulkan kepada higher cost in construction, project delays, poor quality of works, poor performance, health, safetyness and performance, and making decision without enough information. Jadi benda-benda yang teknologi and digitalize ni akan membuatkan sebenarnya banyak perkara-perkara inilah yang akan timbulkan masalah di dalam construction. Okay, objective of my study. I have two objectives here. The first one, to identify the level of use of augmented reality and AI in Malaysia, in building construction in Malaysia. The second one adalah to conclude with recommendations for promoting the adoption of AR and AI in Malaysia. Okay, scope of study is an overview just now. Scope of study, perkara yang sama yang saya dah bincangkan, permasalahan dan juga apa yang saya perlu buat dan juga kita punya objektif. Significance of research adalah perkara sama juga untuk concludekan saya punya objektif. Okay, we can go to the literature review. Okay, from literature review, ini adalah perkara yang saya dah membaca lebih kurang 50 lebih jurnal, articles di dalam website-website yang official. Okay, macam mana how AR and AI benefits in construction. Macam mana AR dan AI ni dapat membawa kebaikan di dalam construction. Kita cuba tengok. Yang pertama, project presentation. Kalau kita bayangkan project presentation in AR dan AI, kita bayangkan dia visualize, dia akan keluar satu dan dia akan keluar 3D dan kita tak perlu pun ada di tempat construction tersebut. Maksudnya dia akan membantu dari segi project presentation kita mungkin berjalan dengan lancar. Kita berada di rumah pun kita boleh buat project presentation tersebut. Project capture lebih kurang sama dengan project presentation, tetapi project capture ni contohnya apabila ada kerja di site, klien ataupun stakeholders boleh tahu real time. Maksudnya dalam masa yang sama dia boleh tahu update for construction kita progression macam mana terus sampai kepada kita. Yang ketiga, better collaboration, sama dengan project presentation. Better collaboration with the architect, consultants, with the engineers. Maksudnya sangat mudah kerana benda tu kita ada terus dekat kita. Dan antara yang penting adalah enhanced safety, ataupun kita boleh tahu hazard identification. Hazard identification dan juga kita boleh tahu kita punya safety. Contoh, bila kita berada di site, kita akan terdedah dengan banyak hazard. Contohnya paku, kayu boleh jatuh, besi, tukul,
dinding boleh jatuh. Jadi AR dan juga penggunaan AI dalam sistem ni akan akan menolong kita dalam segi safety. Sebab apa? Kita tak perlu pergi site, tetapi kita tahu progression, kita tahu bagaimana hazard tu ada dekat mana, dan kita tak terdedah dengan real world hazards. Dan construction training is the best part. Sometimes bila ada orang nak masuk dalam construction, they need the training untuk pergi ke real world, and it is really good sebab physical. But then why not we also implement at the same time for construction training in online, so we can get the infos, we can get the knowledge through online plus the physical at the same time. So it will save time dan juga will improve the efficiency of works. Of course, dalam penggunaan AR dan AI untuk construction mesti ada challenges. Dalam apa pun research of paper, permulaannya mesti ada benda yang kita kena tahu dan kita kena overcome the challenges. Yang pertama saya boleh kongsi adalah working environment. Apabila kita menggunakan AR dan juga AI, kita pakai benda tu ataupun pakai sistem phone untuk chat ke, semestinya working environment adalah menjadi satu perkara yang pertama akan mengubah persekitaran pekerjaan. Contoh yang kita boleh petik adalah bila tahun 2020 tercetusnya COVID-19, dulu orang tak pernah pakai pun laptop nak buat kelas ke online. Time pertama sekali saya ingat masa nak buat online class tu semua excited nak buat online class. Tetapi lama kelamaan bila dia mengambil remeh menggunakan teknologi ni, kita tak tahu apa yang dia buat dekat alam yang sebenar dia. Mungkin dia pergi memasak, mungkin dia pergi bawa anak dia jalan-jalan, mungkin juga dia tidur sebenarnya masa dalam online things. Itu adalah challenge, tetapi kita boleh overcome that things on many research more. Okay, worker attitude and behavior same goes with the working environment is actually discipline of the person itself. Jadi benda tu is masuk kepada disciplines, attitude. Ini adalah high risk equipment operation. Benda tu, AR tu adalah benda yang baru, benda yang teknologi baru, semestinya adalah high cost dan benda tu adalah high risk. Apabila kita pakai, kita nak bawa di construction, kita nak bawa dekat mana-mana, benda tu kalau tersalah sikit mungkin akan rosak. Jadi itu kita kena berjaga-jaga. Tetapi saya percaya day by day, time by time, years by years, dari segi safetyness dan juga kekemasan ataupun the equipment operation ni akan jadi lebih baik berbanding dengan yang sekarang. Okay, safety enhancement mechanism sama, lebih kurang sama seperti points yang sebelumnya. Okay, ini adalah current research of AR and AI in building construction in Malaysia. So saya tunjukkan satu video yang dah diimplement di dalam Malaysia, company Gamuda Engineering juga yang bawa. Jadi ini adalah videonya. Ini adalah gabungan BIM dan juga AR yang dah dibawa pun di dalam construction Malaysia. Ini adalah software yang dipakai. Engineers ni dia tengok nak pasang tiang dekat sini boleh ke? Dekat kawasan lift, dia boleh tahu hazard identification, adakah sesuai atau tidak. What BIMA can do, live project site walk, live project. Ini adalah AR punya piping, pre-installation visualization. Boleh screenshot dan juga hantar terus kepada senior project manager, management. Ini adalah example crash. Kalau crash kita boleh tahu terus, jimat masa, tak perlu pergi tempat, kita boleh terus buat try and error dekat situ. Accurate, efficient and insightful tool for construction. Okey, seterusnya we
go to the methodology. Macam mana saya menguruskan dan saya buat saya punya research untuk final year project 1 ini. So this is my flowchart process methodology. Bermula dengan saya akan problem identification dan juga saya cari objektif, literature review, saya buat bacaan dan juga untuk semester depan saya akan pergi kepada resources. Okay, di sini kita dapat lihat saya akan buat questionnaire, data collection dan juga result analysis. Selepas itu kita akan concludekan dengan pelbagai benda tools lagi. Okey, kita tengok saya akan pakai Likert scale. Likert scale ni adalah salah satu tools ataupun penggunaan yang mungkin dipakai dan akan dipakai. Kalau yang pertama tadi adalah yang sangat setuju, yang tadi yang paling terakhir adalah yang tidak setuju. Kita back sikit. Okey, ada persoalan, mungkin ini adalah extra knowledge. Kita nak pakai 7 point Likert scale ataupun 5 point Likert scale, which is better? So dari sini dan Kelly from negotiator guru, dia berkata suggestion dia adalah pakai 5 point scale jika kita ada more 100 respondents. Tetapi kalau kita ada kurang daripada 100 respondents, kita akan pakai 7 untuk better data contribution. Okey, jadi ini adalah grafik. Kalau kurang daripada 100, kita akan pakai 7 point. Lebih daripada 100 orang, kita pakai 5 point. Okey, saya akan mengumpulkan soalan-soalan ni daripada prospek. Contohnya architect, consultants, engineers from my internship dan juga safety officers, various from my companies, previous companies also. Dan kita akan kumpulkan data tu, kita akan masukkan ke dalam statistical package for the social sciences. Dan benda tu akan run sendiri dan kita akan tengok kita punya apa yang kita perlu tambahkan dan kita boleh concludekan. Jadi, conclusion. Sampai ke conclusion, apa yang kita boleh dapat ataupun apa yang kita boleh dapat dalam penggunaan AR dan AI dalam construction building in Malaysia adalah clear understanding on the current level of using AR and AI for construction. Maksudnya objektif saya ini akan tercapai dan akan membuatkan lagi clear tentang kepentingan, kemudahan of using this technology in building construction. Seterusnya, ini adalah semalam saya tengok di dalam social media saya, Twitter, penggunaan, dia kata just discover Google Maps. Google Maps kita ni di dalam Malaysia, Google Maps AR Live view for walking navigation kinda cool though, dia kata macam tu. Dekat ni Jalan Ujong, dia dah implement teknologi ni untuk jalan raya. Jadi untuk dalam building construction tu mungkin akan berlaku tidak lama lagi kerana benda ni pun dah sampai di dalam Malaysia. Okey, seterusnya conclude yang saya boleh concludekan adalah kita boleh saya boleh set of recommendation. Saya akan berikan recommendations for promoting, untuk promote AR dan AI in building construction in Malaysia. Jadi antara macam mana saya nak promote penggunaan AR dan AI ni sangat banyak, tetapi kita boleh lihat dekat video ini dulu. Kenapa kita perlu pakai teknologi ini? Ini jenis ni dekat UK, US. Dia pakai VR augmented reality punya headset. Dia boleh tahu dan detect mana kerja yang belum siap, mana yang dah okey. Sebab biasanya manusia ni adalah banyak kekurangan. Jadi dengan bantuan teknologi inilah yang akan membantu sebenarnya. Jadi dia boleh tahu di mana kerosakan, hazard, alert, check, doorway measure, movement. Boleh tekan start terus. Manual measurement processes become automated and more accurate. Boleh detect width panjang dengan sangat tepat. Biasanya kalau kita tarik kita punya measure tape tu sometimes ada error.
Sebab Inspector can snap photos kita ni on manusia, screen or add tapi imagery mungkin juga right boleh to the betul. notes that stick to a location, which can be shared across Dia akan multiple beri devices. recommendation berapa size yang sepatutnya digunakan. Problem areas become easier to recognize, and serious Akan terus sampai kepada senior project manager, kepada orang-orang atasan yang untuk membuat decision making. Terus live. Information, including important inspection notes, design safety reports, Okay, akan sampai inspection notes, design safety reports, contractor reviews. SRI's vision technology can change the landscape for construction inspection by providing Okay. efficiency and higher accuracy while saving time and money. Okey, berdasarkan video tersebut, apa lagi yang akan menghalang kita daripada menggunakan teknologi yang tengah berkembang pesat untuk penggunaan building construction di dalam Malaysia? Okey, seterusnya, for sustainability, saya dah buat banyak bacaan dan saya sangat bersetuju dengan this sustainability. Apa yang boleh bawa kepada environment jika kita menggunakan this technology? Yang pertama, direct online meeting. Boleh terus direct online meeting tanpa perlu pun pergi ke site, tanpa perlu pun pergi travel, dan akan menjimatkan minyak. Dan AI juga akan bagi solution dekat kita kalau kita tak dapat solvekan the problems. Dan juga save from real hazard. Kita akan terselamat daripada real hazard. Kita akan banyak percentage kemalangan dan risiko akan jatuh mendadak jika kita pakai benda ni. Real time progression sama seperti direct online meeting, real time monitoring, try and errors boleh tahu safe ke tak di macam video yang tersebut, dan many more. Improve understanding, teamwork, improving memories, development sense, access materials from any spaces, speed of learning spaces become safer. There's a lot of things that I want to share. Okay, so the future is now. Dulu kalau kita nak cerita tentang teknologi, kita akan cakap tidak mustahil yang berlaku. Contohnya dulu kita pakai telefon Nokia tekan-tekan, tetapi dalam masa 10 tahun kita dah ada VR actually. Dalam masa 10-12 tahun kita dah ada teknologi yang luar biasa. Bayangkan bagaimana 10 tahun yang akan datang. Okey, untuk akhiri kita punya perbincangan, dan terima kasih. Ini adalah video yang saya boleh tunjukkan, video yang terakhir yang saya boleh tunjukkan kepada Dr. Azhar untuk Junaidah. Sekian, terima kasih. It could be a failed ADA clearance, an inaccessible maintenance hatch, or even a hidden Okey, pipe. jika para panel ada soalan, para panel boleh put comments below dan saya akan menjawabnya, insyaAllah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. For those in the building industry. With the Wild, you and your team can experience your projects together from anywhere in the world, allowing you to make faster, more informed decisions. When reviewing my BIM model, I can explore model data, make accurate measurements, and toggle layer visibility. Review prototypes as a scale model, or from human scale 1-to-1. And while you're there, meet with other stakeholders and collaborate in real time, just like you're on site, or simply leave a comment for later. Can we widen this window by This 6 inches? technology is actually What fun. makes the Wild Sebab particularly convenient is that it's kita berada di dalam tools alam you're maya already dan using, kita boleh like try and Revit, error. SketchUp, and then 360. It's the perfect workspace for architects, engineers, construction teams, and everyone in between. For me, it's the easiest way to eliminate design flaws and mitigate costly clashes before construction. Plus, you can also download the Wild app to a mobile device and view your model in context using augmented reality. Discover the best place for teams to present, collaborate, and review projects. Head into the wild and experience it for yourself at the Okey, Wild. sekian, terima kasih. Assalamualaikum.